Saya boleh nampak. Oh, you boleh nampak eh? Boleh mandi nak cakap sebab today dia akan buat makeup I. Tanlah jadi macam dia ke? Sebab orang kata muka kita sama. You nak macam siapa? I nak macam siapa? Nak macam you sebab you je pun main. Okay. Oh, tak kena pun pernah ni? Tak. Ni apa benda ni? Eyeshadow. Ikat! Ow! You boleh buat sendiri kan? Apa? Tak nak, you buat kan? Tak nak, I malas. Right, you nak buat makeup boyfriend sangat kan? Padahal, I abang dia. Oh. Nampak familiar? Dia? Nampak familiar dia? Si jodoh I. This is primer slash base. I tak ada warna brown tau, so I had to pakai yang warna hitam. Like this. I tak buat minum, I just fill in the black. Yeah. Jangan gelap, please. This, I trust you with this. I tahu. Jangan tengok. Okay, this one you tak ada buka mata pun. Tak ada mata pun. It's a surprise. Gitu, alamak. So hard. So she's. Hey. Matamu melemahkanku saat pertama. Jauh kak mana? Okay. Mana you? Aduh, kenapa dia tak blend? Hah? Oh no. So depan ni nampak macam you ke nampak macam I? Macam wah. Oh, much better. Not any aja. Yes. Foundation bukan sebelum diploma. Foundation last eh? Tak. Saya ingat ni dah habis ke? Ni baru starting. Oh my god, my beauty blender upstairs. I need to take it. Sorry, I have to make you. Three hours later. Pandan. Mari kita confusekan lelaki-lelaki ni kita. Ni apa? Pergi BI, saya letak function. So, lepas ni boleh pergi diploma. Eh, boleh nampak, buat saya nampak macam ada ciput. Ya, saya nampak nanti. Pasal nampak macam ada jawan lain. Tapi kan, sebenarnya kalau memang tak ada jawan lain, tak boleh nampak juga ada. You look like pokok. Oh. Macam lukisan.
Mac habis. Tak even. I tak buat lagi lah. Bad makeup artist. Makeup remover saya dah habis. Rasa ni horrible. Enak apa macam hantu. Kan macam nak bagi. Okay lah tu. Dapat comment gitu. Ish, siapa nampak yang mirror tu? Sama. Patut pakai ni untuk vacation. Sama ke ni? Tak main je lah. Tak, I'm being sarcastic. Okay. I don't want to go home. Poop, okay, try. Tadi jual lain. Dia kena buat. Buat. Tak ada. Tak ada lah buat hidung. Tak payah buat je. Hidung pun kena buat ke? Untuk apa? Tak nak. Okay, tapi memang nampak macam ni tau. Tapi dia akan jadi macam ni. Macam ni. Kalau you berapa lama ni boleh tahu? Kalau I need at least 7 minutes. Kalau I 7 minutes je for all of this. Kalau I more than 20 minutes dah siap. No, because I memang ni. Memang I cepat. Sebab it's my face. I can do ganas-ganas. Tak, I tak kepala I sakit dengan you. I tak nak sakit dengan you. Faham tak? I tak dengan you. Dengan you relax. It's just brushes. Bedak transparent. Hanya oksigen je boleh nampak. Tak kelakar tu you ni. Cuma jadi kelakar like real kelakar. Boleh tak? You nak tengok lah. Apa ni sayang? You nak tengok palette ni ke? You nak palette ni ke? You nak mana yang paling mahal? Yang paling mahal semua. Mana yang paling mahal? Tak. Okay. Hmm? Tak. Geli. Relax. Yeah. Oh. I can't know. Okay, just say what's it? The mata you dah memang gelap. So tak ada beza. Wajar. I ada beza tau. Mesti yang pandai pakai makeup cakap pun tak ada beza. Okay, I dah. Tapi nampak cantik kan sekarang. Yes, tu memang nampak cantik. Tak apa, siapa yang komen jahat-jahat. Si kelakor gila. Clacking. Fuck. Tak kata. Semua nama jet tau lah. Tak kelakor. Fun. Kenapa ni macam basah sikit? Saya tak mau pakai masker. Yes, it looks pretty. Nampak tak guys? Do you know what's eyeliner? Yang ada orang buat ubin. Oh, I nak benda tu. Tapi I nak buat. Sebab tu kalau I tengok my picture semua kan, I dah pakai. I memang tak pakai. Sebab tu, sorry tak. Bismillah, dia kan ngaran rotong. I sendiri tak pakai eyeliner. I tak faham orang yang belum pakai eyeliner. Oh, dia dah salah. I dah tahu dia salah. So, the wing, weh, ni bukan, ni menang. I tak ada tidur eyeliner, oh my god. Kepala otak you, no. Kepala otak tu. Ni bukan wear awet tu. Nak tambah bawah. Dah. Make sure you have to smile. No smile. Seikhlas-ikhlas yang mungkin. Umre sari. Saya, I sneeze on you itu. Smile. Bang. Senyum pun susah. Macam tu. Apa sendiri lah?
No. Okay, if I can do a better job than you, but that time. Takutkan benda ni? No. I buat macam tu. Oh no. No, tak rasa apa-apa. Sakit. Tak rasa apa-apa. I dah pernah buat. Sampunya. I have sister. Ow, okay. Cepatlah buat lah. Just get this done. Tak nak, I takut buat kat you. You kena buat sendiri. Apa tak? Dia sudah doing my boyfriend makeup challenge. Boyfriend's makeup challenge. Tapi I yang kena buat. Belum makan tak cerita. Oh no. Final look. I'm wearing Anak lelaki saya, Jeffrey. Dengan perempuan saya, Anis. Sama gila.